Saya ada sedikit buat catatan sedikit tentang ta'rif al-mutasawwif ini. Wallahu alam. Dalam kitab Tanwirul Qulub. Kalau orang kata ilmu tasawuf, apa dia ilmu tasawuf? Huwa ilmun yu'raf bihi ahwalun nafsi mahmuduha wa madhmumuha. Ilmu yang mengajar kita nak mengerti dan mengenali diri kita, nafsu kita, mana yang baik, mana yang buruk. Diri kita ni tuan-tuan, bukan baik semua. Sifat yang ada dalam diri kita ni bukan baik semua dan bukan buruk semua. Sifat kedekut. Sifat kedekut semula jadi kita. Budak kecil kalau dia makan susu, kita minta botol susu, tobat dia tak bagi. Budak kecil, pasal apa? Sifat kedekut tu sifat semula jadi. Tapi apabila kita tahu bahawa sifat kedekut ini tak elok, maka kita kena kikih sifat kedekut tu. Itu tasawuf ajak kita. Yu'raf bihi ahwalun nafsi mahmuduha wa madhmumuha. Kalau dah kita tahu bahawa sifat ini sifat yang keji, sifat ini sifat yang terpuji, maka apa kita kena buat? Langkah yang kedua setelah kita tahu. Maklum, kita buat apa maklum? Setelah kita tahu, kita kena kaifiyatu tathhiriha minal madhmumi minha. Kita kena usaha sungguh-sungguh menghilangkan sifat-sifat keji yang ada dalam diri kita. Sifat kedekut, sifat hasad, sifat dengki, sifat hiqd, suka berdendam nak berkelahi. Sifat itu, sifat ini kena buang. Ini peranan ilmu tasawuf. Tak mana tak eloknya tuan-tuan. Bukankah itu yang Islam minta kepada kita? Supaya kita berusaha sedaya upaya untuk membuang dan mengikis segala sifat-sifat buruk yang ada dalam diri kita. Kalau selama ini kita kedekut, kita tak boleh kedekut dah. Selama ini kita hasad, kita tak boleh hasad dah. Selama ini kita cakap bohong, kita tidak boleh bohong dah. Sehingga ulama-ulama tasawuf dalam kitab-kitab mereka menyebut ummahatil sifatil madhmumah ada 13. Ada 13 ibu-ibu sifat-sifat yang keji. Antaranya tuan-tuan, kasratul kalam, cakap banyak. Islam tak suka kita cakap banyak. Man kana yu'minu billahi falyaqul khairan aw liyasmut. Orang yang betul-betul beriman pada Allah, dia kena cakap benda baik ataupun diam. Ni benda tak baik pun cakap, sembang. Esok bonti hak cakap tak baik tu. Pi makan roti canai pi juga, tapi jangan duk rabung sangat sembang. Orang tanya awak Pak Ngah tak rabung petang ni, pagi ni tak rabung makan roti canai, tidak kemarin rabung. Tak ada dah betul. Kalau kau rabung juga, aku bohong apa. Ini sifat-sifat yang tasawuf berusaha untuk kita kikih. Bercakap sampai tak ada tajuk. Semua reti. Cakap politik dia pandai, cakap agama dia pandai, cakap nu dia pandai. Semua pandai. Apabila kita tahu bahawa ada sifat-sifat yang tidak disukai oleh Allah dan Rasul, maka tasawuf mengajak kita supaya kita kikih sifat ini. Dinamakan dalam istilah tasawuf dia panggil takhliyah. Kosongkan. Sifat-sifat ini buang. Sifat an-namimah, suka pelaga orang. Al-ghibah, suka mengupat. Tak mana tak eloknya tasawuf. Kalau dia mengajak kita supaya kita kikih segala sifat tak elok ni daripada hati kita. Mengupat ke orang tak habis-habis. Duk tidur terkejut atas katil, tak boleh mangkit dah. Tapi mulut duk kata kat orang lagi.
Tuan-tuan, orang Sungai Petani pun ada lagu tu, takkan tak ada kot. Rajin mengupat kat orang. Pelaga orang ni nak buat satu. Ini sifat-sifat keji ni. Tasawuf ajak kita supaya kita kikis sifat ini. Kemudian setelah kita kikis sifat, kita buang sifat-sifat yang buruk itu, kita kaifiyati tahliyatiha bil ittisafi bi mahmudiha. Kita hias diri kita dengan sifat-sifat terpuji pula. Kalau suka cakap banyak, sifat pujinya diam, cakap yang betul saja. Kalau suka bohong, kita ganti dengan cakap yang benar. Kalau kedekut bakhil, kita ganti dengan suka membantu, suka memberi. Allah, tuan-tuan. Tak mana tak eloknya tasawuf. Sebab itu di antara istilah tasawuf, at-takhliyatu qabla at-tahliyati. Buang dulu sifat buruk, kemudian pakai diri kita dengan sifat terpuji. Tutup guru kata dulu, kalau kita balik pada benang, motong daripada kebun getah, buat kerja, baju kita besuk, ada selut, buang dulu baju busuk tu, pergi mandi sabun, baru pakai syut Melayu baru. Jangan piduk tindan syut Melayu baru, atas baju hak selut, dia busuk dengan hak baru-baru tu. Itu kata takhliyah qabla tahliyah. Buang dulu sifat buruk tu, elok, kita pakai sifat elok balik. Jangan piduk tindan atas tu. Dia ni, dia ni hebat ni. Sembahyang sunat rajin, tapi kata kat orang pun nombor satu juga. Itu jenis tindan. Baju baru atas baju buruk. Akaknya busuk semua. Tuan-tuan dan puan-puan, ini peranan ilmu tasawuf yang dimainkan oleh para ulama. Dan akhirnya kata yang ketiga, wa kaifiyati suluk was-sayr ila Allah wal firar ilaih misdaqan liqaulihi ta'ala fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirum mubin. Ilmu tasawuf mengajak kita supaya bagaimana kita nak berakhlak, kita nak berjalan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia mengajak kita, tuan-tuan. Kalau semayang, tasawuf mengajak kita bagaimana kita akan dapat khusyuk dalam semayang. Kalau baca Quran, bagaimana kita akan dapat pengajaran daripada Al-Quran itu, yaitu dengan tadabbur makna, dan kita tadabbur segala pengajaran yang ada dalam Quran. Jadi tiga inilah, tuan-tuan, yang menjadi peranan kepada ilmu tasawuf. Yang pertama, mengetahui tentang sifat-sifat diri kita, kemudian kita kikis sifat-sifat yang buruk, dan kita pakaikan diri kita dengan sifat-sifat yang terpuji, kemudian kita mengorak langkah untuk menuju kepada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa tidak ada yang buruk langsung. Inilah yang dituntut oleh agama. Inilah yang dituntut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuhibbu an talina qalbuka an yalina qalbuka wa tudrika hajatak. Nabi tanya seorang sahabat, kamu nakkah nak jadi hati kamu lembut? Hati ni kalau lembut, tuan-tuan, mudah dengar orang nasihat. Hati modang keras, tuan-tuan, siapa kata pun dia tak dengar. Nabi SAW sebut, Atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajatak. Kamu nak tak hati kamu dah jadi lembut dan segala hajat kamu tertunai? Nak, tuan-tuan? Nak. Nabi ajak kita satu akhlak sufi, akhlak tasawuf yang cukup hebat untuk kita mendapat hati yang lembut, untuk kita mendapat segala hajat ditunai oleh Allah. Nabi kata, Ahibbil yatim wamsah ra'sahu wa at'imhu min ta'amik. Sayanglah kepada anak-anak yatim. Kamu sapulah ubun-ubun dia, tanda kasih sayang.
dan berilah dia makan dengan makanan kamu. Kalau kamu makan sedap, bagi dia makan sedap juga. Ini akhlak yang Nabi ajak kita, yang membayangkan bahawa itulah nilai manusia. Manusia yang buat nilai baik sini, sayang kepada anak yatim, sapu ubun-ubun dia dan bagi makan dia dengan makanan kita, bagi bantuan kepada dia, hati kita akan menjadi lembut, tuan-tuan. Dan segala hajat kita akan ditunai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagi saya merasakan bahawa tidak ada langsung kebenarannya bagi orang yang mencaci ilmu tasawuf, kerana ilmu tasawuf itulah ilmu yang telah dibawa oleh Nabi, cuma tak disebut ilmu tasawuf dan sebagainya, tetapi itulah intipati ajaran yang disampaikan kepada kita oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, itulah sedikit respon saya terhadap soalan yang telah pun dikemukakan oleh Tuan Pengurusi. Sekian, wallahu a'lam.